Hai, jumpa lagi Masak Apa Kita. Kali ni saya nak buat nasi bukhari. Nasi bukhari ayam. Style Masak Apa Kita. Okey, ayam 8 ketul. 8 ketul. Nanti kita perap dengan rempah bukhari tu. Yeah? Lepas tu kita goreng. Basmati. 1 kilo. Kan saya guna bekas tu. Nanti kita letak air 2 bekas tu. Ni saya tak rendam pun. Saya letak bekas tu, air dia dua bekas. Okey. Daun ketumbar, daun pudina, kismis, tomato segar, potong dadu, saya guna susu cair 1 cawan. Kalau tak nak susu, tak nak letak susu pun tak apa. Gajus. Semalam lupa letak kat luar. Habis kena makan gajus. Tinggal banyak tu je. Okey, tak apalah. Dan dia ada bau. Jari tertumbuk sikit. Okey. Bawang. Bawang kecil 5 biji. Bawang putih 3 ulas. 2 inci halia. Okey. Ni rempah dia. Rempah bukhari, 4 sudu besar. Rempah kari 1 sudu besar. Rempah kurma 2 sudu besar. Okey, nanti saya letak. Kalau nak buat rempah bukhari sendiri, senang je. Rempah bukhari sendiri 4 sekawan, campur dengan lada putih, campur dengan lada hitam. Okey, itu cara buat rempah bukhari. Okey. Ni minyak sapi, lepas tu ni tomato puri. Okey, buat masa ni saja bahan-bahan dia. Bahan-bahan lain saya akan bagi tahu kemudian. Okey, ni cara buat rempah bukhari sendiri. Buah pelaga, kayu manis, bunga cengkih, bunga lawang, lada hitam, lada putih, itu sahaja. Senang kalau nak buat nasi bukhari. Barang-barang tu semua sangai. Sangrai kan, lepas tu kisar. Siap. Rempah. Ni rempah bukhari Faizah. Letak sini sikit. Nanti kita goreng. Letak garam sikit. Okay. Okay, kita goreng ayam. Goreng ayam jangan sampai garing. Separuh masak je. Atau 3 sugu masak. Okey, sekejap kita jumpa balik. Kita tumis rempah dia, tumis rempah. Okey, masuk minyak sapi. Letak minyak sikit. Okey, kita letak bawang, bawang putih, halia. Dia resipi yang wajib letak carrot. Nanti anda boleh potong carrot, potong mancis, letak dalam tu. Tapi takut, saya ni dah simpan. Nanti takut dia cepat basi kalau letak carrot. Anda boleh letak carrot. Dia wajib letak carrot dengan kismis. Nasi bukhari ni. Sebab dia mendatangkan manis dekat nasi tu. Carrot dengan kismis. Okey. Ni saya masak dulu sampai naik bau. Sekejap kita jumpa balik. Kita letak tomato. Okey.
Okey, ni ayam goreng. Ni rempah. Okey, sekejap lagi jumpa balik. Okey, masuk rempah bukari, rempah kurma, rempah kari. Okey, masuk air. Masuk air. Dua ni yang tadi kita suka beras. Dua ni lah. Satu ni tadi beras. Dua ni. Letak garam. Salah pula. Letak gula. Garam agak-agak lah ni. Letak susu cair. Letak ni daun ketumbar, daun pudina. Biar dia menggelegak dulu, sekejap lagi kita letak kismis dengan apa ni? Gajus. Letak serbuk kunyit sikit untuk pewarna dia. Dah mengelegak dah guys. Lemak. Okey, ayam dah boleh tutup. Setengah masak saja. Ni dia biarkan dia sekejap. Okey, kita masuk gajus. Kita masuk kismis. Kismis ni saya tambah sebab bonda saya nak minta banyak. Biar dia masak sekejap. Okey. Jadi kita jumpa balik. Apa ni ha? Tomato puri. Macam Colgate pula. Dia nasi Arab ni kan. Orang suka makan masam-masam. Ni tomato puri. Macam Colgate. Tomato segar pun ada. Oh, tumpah tu. Biarkan kita masak sekejap. Okey, kita nak letak dalam rice cooker. Dia macam ni. Dia letak beras dalam rice cooker, lepas tu letak air, lepas tu letak rempah ni, lepas tu ayam letak atas. Ha, macam tu. Tengok, kan? Kita letak ni air. Tadi air pertama saya letak dalam rempah. Kita letak rempah dalam ni. Okey, kita letak rempah dalam ni. Okey, ni air kedua. Nanti boleh buat untuk hari raya, raya puasa, bulan Ramadan, okey? Nak jual pun boleh tiru macam ni. Okey, ni beras tadi. Saya dah cuci. Kacau bagi rata. Sekata.
lagi kita setengah masak kita buah ayam. Nak buah sekarang buah boleh. Kita buah sekarang lah senang. Ayam goreng tadi setengah goreng je, setengah setengah apa, gorengkan setengah aja. Okey, tekan Swiss, jangan lupa buka Swiss biar dia masak sehingga masak. Okey, jumpa lagi sekejap lagi. Dah masak dah nasi bukhari ayam. Jom kita tengok. Okey. Jadi kita ni biarkan dulu sekejap, jadi kita tengok lagi. Okey, dah siap dah nasi bukhari daripada masak apa kita. Makan dengan jelatah timun nenas, okey.